5, 4, 3, 2, 1. 느껴라고 느껴라고 구부리서 분노냐 구부리서 분노냐 이니 느껴라고 오자라고 히둘러서 분노냐 들가요 스무아 kalau kata itu kota kami binata madun. Rangkap-rangkap pantun hidup beratus tahun bangkit seribu perwira selamat sejuta insan gelap dalam matahari insan juga bisa insaf mana cerita panglima yang wujud benar awang hitam kaji awan putih bila belayar hamba keliling dunia tuannya yang terkenal dah merdeka di jasad harus bebas di akal hatiku tetap hanya padamu kerana aku berdiri tanpamu cita-cita hanya sebagai mimpi semuanya merdeka adakah kita cuma faham secara lisannya 60 tahun usia kemerdekaan generasi kini tidak perlu bertempur bermati-matian demi pertahankan tanah air sudah sekian lama kita bebas dari jajahan hasil yang kita kecapi hari ini tidak ternilai harganya terima kasih kepada pejuang justeru kita harus bersepakat dalam mengekalkan serta mempertahankan keharmonian yang sedang kita nikmati hari ini bangkit anak Malaysia Semangat cintakan negara ini harus disemai buat generasi yang bakal kita tinggalkan. Inilah Malaysia aku tercinta. Mekah di tanah bertuah dengan penghuni berbilang bangsa. Bersatu, berganding bahu demi kesejahteraan dan keamanan negara. Dirgahayu negara. Menegaskan kata-kata permasyhuran kemerdekaan yang memansuhkan kuasa pemerintahan British dan mewujudkan satu perlembagaan baru bagi Melaya yang dari hari ini menjadi sebuah negara demokrasi yang merdeka dan yang berdaulat serta berdasarkan kepada kebebasan dan keadilan dan mengekalkan keamanan. Sedang kita melalui kehidupan di zaman serba moden, pernahkah kita mensyukuri keharmonian yang sedang kita kacapi? 60 tahun usia kebebasannya tanah air kita dari penjajah, adakah kita akan membiarkan tanah air kita sekali lagi dijajah? Andai tiada tiang yang kukuh, masakan tembok boleh gagah berdiri. Justeru, kita harus berganding bahu, bersatu tanpa mengira bangsa atau warna. Berjihadlah pada lapangan demi masa depan, generasi yang bakal kita tinggalkan suatu hari nanti. Sentiasa sematkan semangat cinta negara dan patriotisme dalam diri supaya kita bersedia untuk mempertahankan kedaulatan negara kita, Malaysia. Apapun yang penting, semangat yang tidak pernah mati walau terpaksa berjalan di atas duri